Dah lama kita tak bervideo kat sini, tapi sekarang ada flashpoint geopolitik yang sangat panas berkaitan dengan Kashmir. Hubungan India dan juga Pakistan terjejas teruk kerana serangan demikian hari, maka wajarlah kita dalami untuk kita sama-sama faham ke akarnya. Seminggu ni kita expect ada series escalation kerana apa yang berlaku melibatkan Kashmir. Pertama sekali, korang tengok ni. India dah suspend penyertaannya dalam Indus Water Treaty Senang faham India nak sekat sungai more or less gitu Maka nak faham isu ni kita kena tengok peta dulu Kerana Kashmir bukan sama sekali jamu Kashmir ni Sebaliknya Kashmir adalah sebuah geographical region sebesar gini Dalam kawasan ni tiga negara letak tangan India, Pakistan dan China. Now, selama 400 tahun gitu Asia Selatan ni dipegang kuasa-kuasa Islam macam Sultanate of Delhi dan juga Mughal Empire. Kat bahagian utara ni pula ada Afghanistan yang juga Islam dipegang Durrani Empire. Kashmir berada di bawah Durrani and it all ended pada tahun 1820. Waktu tu British dah mula tembus India dan punjak ada seorang maharaja bernama Ranjit Singh yang berjaya takluki Kashmir daripada Durrani Empire. So populasi majoriti Islam tapi penguasa beragama Sikh dan datang undang-undang baru. Sesiapa yang tumbangkan lembu akan kena hukuman mati. Masjid Jami'ah kat Sri ditutup. Azan pula tak boleh dilaungkan. Dan masalah bermula pada tahun 1839 apabila Ranjit Singh dah mati. Kerajaannya bergolak sangat teruk tukar empat pemerintah dalam masa 10 tahun. Kita start dengan Karak Singh. Naik jadi Maharaja of Punjab, Kashmir and Jammu bermula 27 Jun 1839 ditabal pada 1 September. 8 Oktober diganti anaknya Naunihal Singh sebab dia kena racun sampai bedridden. Karak Singh mangkat pada 5 November tarikh yang sama jugalah Naunihal Singh terbunuh kerana sebuah bongkah batu yang besar jatuh tepat kat dia selepas mengebumikan bapaknya. One date, two emperors gone. Takhta di sandang Chang Kau dia sampai lah tahun 1841 apabila Shir Singh naik. Dua tahun lebih je dia perintah, dia dipenggal Ajit Singh Sandawalia yang prefer kalau Chang Kau je pegang takhta sebab lagi senang nak berkuasa. Dan takhta turun kat Dulip Singh yang perintah sampai tahun 1849 sahaja. So, 10 tahun, 4 maharaja. Dulip Singh ni anak bongsu Ranjit Singh yang conquer Kashmir tu. Tapi dia ni naik takhta waktu usia budak. Jadi kerajaan dia tu dipangku ibundanya dan dia sebenarnya tak sempat nak menikmati kuasa. The thing is, pernah sekali tu Ranjit Singh perasan label-label berwarna merah pada peta yang merujuk kepada cengkaman British. Dia pernah meramal yang satu hari nanti British akan pegang semuanya. Ramalan tu menjadi kenyataan 26 tahun kemudian. Kerajaan yang dipegang pewaris-pewaris Ranjit Singh dah retak sangat teruk secara politikal. Mereka mula tewas pada tangan British dan pada tahun 1858, British dah lengkap pegang India. Meanwhile, kat Kashmir tu, legasi Ranjit Singh masih lagi ada. Maharaja waktu tu adalah Gulab Singh. Bapak Gulab ni adalah tentera bawah Ranjit Singh. Disebabkan kemenangan dalam perang tu, Ranjit bagi kawasan Jammu ni kepada bapaknya. An unexpected legacy. Keturunannya, Hari Singh bertakhta di uh, Jammu Kashmir sekitar tahun 1940-an. Kerajaannya langsung tak stabil. Malah British India tu sendiri sedang bergolak sana-sini sebab British sendiri tu heavily distracted dengan Perang Dunia Kedua. Nak elak konflik yang besar, British pecahkan India tu jadi Union of India dan dominion of Pakistan pada tahun 1947 bad idea this begins all the problem british guna two nation theory yang ikut kerangka agama rasmi tak join either one dia orang tak nak Bukan Kashmir je. orang boleh nampak sebenarnya ada banyak wilayah lain yang nak stay as it is. Kalat dan Gwadar kat Pakistan wala bagaimanapun di masuk. India lagi lah banyak. Dan bila pecah tu kita tengok pada 6 Oktober 1947 Azad Army angkat senjata kat Punch nak tolak Hari Singh. Then 22 Oktober Suku Pashtun di sokong Dominion of Pakistan lancarkan serangan. At this point, Hari Singh tahu his days are numbered. Dia takkan bertahan. Dia minta tolong British kat India, British pun cakap nak aku tolong, kau kena masuk kat dalam Union of India. Dan Hari Singh tanda tangan ni perjanjian masuk kat dalam India pada 26 Oktober 1947, empat hari selepas serangan Pashtun. Tapi kat bahagian utara tu, ada sebuah kawasan bernama Gilgit Agency ni asalnya disewa kat British. Cuma dah pun dikembalikan ke Kashmir, populasi Gilgit tak suka kemasukan Kashmir kat dalam India. Bila nampak populasi tak approve, Major William Brown yang command belah sana, gulingkan Governor Gansara Singh pada 1 November 1947 yang sama. Then, dia minta Pakistan take over kawasan tu. So, Gilgit dapat kat Pakistan. Pada 1947 tu juga berlaku peperangan antara Pakistan dan juga India. Some might ask, kenapa agaknya Pashtun serang? Some might also ask, kenapa perang ni terjadi? Hari Singh tak popular. Banyak isu dalaman. Contohnya pada tahun 1931 Azan uh, dilahunkan pada waktu Zohor. Governor Dogra keluarkan arahan suruh tentera lepaskan tembakan. 22 insan pergi buat selamanya. Ada banyak isu lain jugalah yang main peranan. Tapi perjanjian yang Hari Singh tanda tangan ni tu dari segi legal side dah Bawa, uh, masuk jamu Kashmir tu kat dalam Union of India dan bila British angkat kaki, Republic of India hari ni lah yang pegangnya. Pakistan pula ada pegangan dia macam Azad Kashmir tu misalnya. First Kashmir War tu berlangsung lebih setahun antara 1947 hingga 1949 Start waktu Oktober, 1 per 3 jamu Kashmir dipegang Pakistan, lain pula dipegang India. Further konflik berlangsung kerana Presiden Muhammad Ali Jinnah berkata India dapat tempat ni melalui fraud and violence dan sampai sekarang konflik ni tak settle betul-betul meskipun melalui proses United Nations. Kena maklum juga pada tahun 1962 China berperang dengan India dan menang dapat lembah ni yang mereka namakannya Aksai Chin. So tiga negara pegang satu wilayah geografi tapi konflik tak selesai. Ada je masa berlaku serangan macam 22 April 2025 hari tu. 46 pelancong beragama Hindu menjadi mangsa serangan ni, 20 daripadanya tercedera. Jadi, kerajaan India marah kerana pelaku tu based dekat Pakistan. Naratif berapi-api yang silang kembali berkumandang. India cakap Pakistan itu ini, Pakistan cakap India itu ini. Kalau dulu kita nampak keretakan dua negara ni mengundang perang macam tahun 1965 dan satu lagi perang tahun 1971. Ni belum masuk stand off dan konflik dalaman. Cuma apa benda yang pasal sungai-sungai tu? Senang je nak faham. First, tindakan India nak suspend penyertaannya kat dalam Indus Water Treaty ni kita kena pandang dengan serius. Dan ada beberapa contoh apabila essential insecurity jadi punca konflik tu bertambah teruk. Dan perjanjian air ni dah jadi salah satu sasaran geopolitik. Now, Indus Water Treaty namanya, mungkin takkan termeterai kalau bukan kerana David Lilienthal yang pernah lead US Atomic uh, Energy Commission. Uh, dia ni yang menjadi jambatan yang hubungkan dua-dua negara tu. Dan slowly dari dia World Bank terlibat and finally perjanjian tu ditandatangani pada 19 September 1960 to put into context perjanjian ni bagi sungai Bis, Sungai Ravi dan Sungai Sutlej kat India manakala sungai Indus, Chenab dan Jhelum pula diberi kepada Pakistan keenam-enam sungai ni dok ada kat dalam negara India adalah volume sharing berkaitan dengan jumlah air India dapat dari Indus River ada juga use purpose uh, iaitu India boleh guna berapa banyak untuk pertanian memang komprehensif jugalah ala-ala cakap pasal pertanian Korang kena tahu yang 25% ekonomi Pakistan disumbang sektor pertanian. Bermakna sebarang renjatan pada harga ataupun essential memang tekanannya besar lah sebab dah jadi main economic sector. Tapi mereka tak ada backup ke untuk sungai-sungai tu? Jawapan ringkas, Pakistan tak ada backup. 90% air untuk pertanian mereka disumbang sungai-sungai yang berada bawah Indus Water Treaty. Atas sebab itulah korang boleh baca kat sini, Pakistan kata sebarang usaha nak sekat atau divert sungai itu akan dianggap Act of War. Yang saya cerita ni belum libatkan lagi perihal keselamatan Pakistan. Macam korang tengok kat peta, India pegang kawasan hulu sungai-sungai. Kita boleh fikir sendiri. Seandainya berlaku banjir ketika musim monsun, pasti start kat kawasan hulu. Macam mana nak tahu kemarau waktu musim menuai? kenalah start kat hulu under Indus Water Treaty benda-benda ni memang terjamin mereka nak buat apa-apa berkaitan dengan sungai ni Waima Project Hydroelectric sekalipun kena saling inform memang World Bank sangat particular about uh, regulations ni tapi dah India tarik diri sekarang tak adalah cross platform punya sharing berkaitan info maka Pakistan secara automatik dah rasa renjatan India anytime je boleh lepaskan air lebihan ketika hujan monsoon Kebimbangan ni bukan benda baru dari tahun 2017 at least kita dah boleh amati dah pun ada report-report pasalnya. Itu sebab World Bank particular kerana Pakistan tu negara hilir. India ada upper hand kat situ sebagai negara hulu. India lepaskan air jadilah banjir. India divert air tu petani tak boleh bertani. Benda ni yang duk panaskan politik Pakistan. Kalau berlaku secara semula jadi banjir tu tak siapa marah. Tapi kalau negara lain yang cetuskannya semestinya dianggap isu kedaulatan. Maka respon yang Pakistan kena buat politically kena sama-sama keras. Mereka tu untuk ruangnya udara, mereka kurangkan pegawai-pegawai tak diplomatik. Mereka stop perdagangan dengan India. Leverage against leverage. Bermakna jika salah satu negara tu over leverage, risiko perang tu sudah tentunya ada. Sekitar tahun 2019 dulu, India dan Pakistan dah pun bertukar-tukar buah dengan serangan-serangan udara. Siap ada dogfight antara MIG-21 India yang dimenangi jet pejuang Pakistan. Bila MiG-21 tu jatuh, juruterbang bertarafkan grup kapten tu pun ditangkap. Itu pun tercetus kerana konflik kat Kashmir. In any case, pertembungan kali ini amatlah menarik untuk kita kaji secara susulan. Cuma video ni sediakan the very basic untuk kita faham apa yang dah jadi dan apa yang sedang jadi. Kalau kau suka ulasan geopolitik jemput subscribe dan jemput juga like agar video ni kita dapat push kepada penonton-penonton lain.